Polis Kelantan sasar untuk menurunkan indeks kadar jenayah negeri itu sehingga 10% sepanjang tahun ini. Ketua Polis Kelantan, Dato' Hasanuddin Hassan jelaskan sasaran itu diletakkan berdasarkan kejayaan menurunkan kadar jenayah bagi bulan Januari. Bagi tempoh berkenaan, kes jenayah yang dilaporkan adalah 281 kes. Ini merupakan penurunan berbanding tempoh sama tahun lepas yang mencatatkan 330 kes. Dari sudut indeks crime, kami di Kelantan ini kalau tengok pada bulan Januari, iaitu pada 1 hingga 31 Januari this year, kalau banding dengan edah yang sama tahun lepas, kita dapat jenayahnya telah menurun sebanyak 49 kes ataupun 14.8%. So, indeks crime itu dia bagi pada dua, satu jenayah kekerasan dan satu lagi jenayah harta benda. Kedua-dua jenayah kekerasan dan juga harta benda pun menurun sama. Beliau berkata Polis Kelantan merakamkan penghargaan kepada rakyat negeri itu yang menyalurkan maklumat dalam usaha membantuan jenayah di negeri ini. Tegasnya, setiap maklumat awam yang disalurkan akan disiasat sehingga sesuatu kes selesai. Polis juga katanya mempertingkatkan pengawasan membantuan jenayah pada musim perayaan, memandangkan jangkaan hampir 1 juta kenderaan memasuki pantai timur di musim cuti perayaan ini. Katanya anggota trafik yang bertugas mengawal lalu lintas masa musim perayaan ini juga telah melaksanakan tugas mereka dalam memastikan jalan-jalan utama dan bandaran tidak sesak teruk.